Macam mana daripada geologis kita, saya bertukar 100% menjadi seorang peternak kambing dan juga usahawan ruminan ini. Itu semua mungkin perjalanan hidup kita kan, kita pun tak tahu apa yang kita akan jadi. Tapi alhamdulillah, saya gembira dengan apa yang berlaku sekarang. Saya berubah profession daripada professional geologist kepada kontraktor dan sekarang usahawan ternakan. Dan okey, selain daripada apa yang perniagaan yang tengah Encik Nordin jalankan ketika ini dalam industri ruminan kan, mungkin Encik Nordin boleh kongsikan lagi dengan pendengar kita ni jenis-jenis bisnes yang pernah Encik Nordin jalankan lagi. Mungkin saya bermula tidaklah terlambat sangat dalam bidang perniagaan selepas saya bekerja sebagai geologist, and then sewaktu tahun 1998, waktu tu mungkin ada kegawatan ekonomi sikit dan saya tidak lagi boleh kerja makan gaji seperti biasa. Saya kena kerja apa yang ada. In fact, saya terlibat dalam bidang construction, pembinaan secara kecil-kecilan, sebuah company yang kecil. Company kecil ni maknanya sayalah project manager, sayalah dispatch, sayalah kerani, sayalah accountant. So saya buat semua benda ni. And then daripada situ, alhamdulillah, mungkin rezeki saya orang kata macam durian runtuh juga. Pada tahun 2001, saya dipilih lah ataupun diminta oleh seorang sifu ataupun top tier saya lah. Dia minta saya berada di sebuah syarikat pembinaan yang besar dengan projek yang besar, dan company tu yang bernama Bina Hormat tu. Daripada situ actually kita bangunkan syarikat tersebut sehingga mencapai taraf yang tinggi. Kita ada kelas A dan kita ada G7 dah waktu tu. Sampailah tahun 2008, saya sebagai kontraktor dan kemudian saya terjatuh. Itulah ceritanya. Dan daripada situ saya bangun balik, tapi saya dah tinggalkan bidang pembinaan dan saya hanya fokus kepada bidang penternakan, yang mana saya bermula daripada 2003 lagi 2004. Tapi saya rasa bidang ni lah saya punya hala tuju hidup dan saya punya kena dengan jiwa dan juga perjuangan saya lah. Tadi kata Encik Nordin ada sebutkan, ya, Encik Nordin pernah terjatuh. Tapi tak apa, kita kongsikan sekejap lagi. Sebab sekarang kita warm up sikit-sikit dulu kan. Kenapa masa bila berhenti daripada menjadi geologis bila zaman dalam kegawatan ekonomi kan, kenapa memilih kemudian untuk masuk dalam bidang pembinaan? Sebab saya rasa antara geologis dan juga pembinaan agak jauh. Agak jauh bezanya. Ha, bagaimana tu? Waktu tu bila saya dah tak ada kerja dan saya dapat offer untuk, asalnya kerja saya buat longkang je. Ada seorang tu dia minta saya join dia dan buat kerja-kerja buat longkang yang kecil-kecil je. Waktu tu sebagai geologist sebenarnya saya tak faham langsung kerja sebagai engineer. Dan dari segi teknikalnya memang saya zero. Tapi saya belajar banyak daripada situ. Sampailah orang kata projek yang kecil dah pergi ke jutaan ringgit dalam masa setahun dua. Dan saya bila masuk kepada syarikat yang kelas A tadi tu, kita dah buat projek rasanya dah lebih 200 juta. So memang menarik dalam bidang pembinaan ni. Yalah, tapi nasib mungkin tak berapa menyebelahi saya dalam bidang pembinaan. Dan tu yang saya cakap tadi, saya terjatuh agak teruk dan tragis lah pada tahun 2008. Antara momen yang paling Encik Nordin ingat semasa terlibat dalam bidang pembinaan. Momen yang menarik ke yang pahit? Kita bagi yang menarik dulu. Yang menarik saya rasa ialah, saya rasa macam macam cerita dongeng pun ada. Contoh macam daripada you zero, tiba-tiba you diberi ataupun diberi amanah, diberi saham dalam sebuah syarikat yang
besar, terus diberikan projek puluhan juta dan saya manage. So macam cerita dongeng lah, daripada seorang yang tak ada apa-apa tiba-tiba dapat sesuatu yang besar. Dan daripada situ actually saya rasa sangat bertuah, sebab walaupun ada cerita baik kesudahannya, tapi kat situ kita dapat banyak sangat ilmu, banyak sangat pengalaman, banyak sangat networking dan juga keyakinan diri lah. Masa dalam bidang pembinaan, apa yang buat Encik Nordin sedih? Yang sedih? Dalam pembinaan, kalau saya imbas kembali, saya rasa yang sedih sebab saya bagi segala usaha saya, saya bagi segala masa saya kepada kerjaya saya, kepada syarikat ini, dan saya rasa saya agak mengabaikan keluarga. Sebab kononnya kita nak fokus sangat kepada kerjaya dan kita rasa kita buat semua ni untuk keluarga. Tapi apabila kita hilang jawatan, hilang syarikat, actually kita tak ada kawan, kita tak ada apa-apa, kita ada keluarga je. So itu memang momen yang sedih yang saya, alhamdulillah, saya jadikan panduan untuk diri saya sekarang. Pernah tak tersasar? Macam tadi kata, bila terlalu sibuk sangat dengan bekerja dan sebagainya kan, jadi tak ada masa untuk family tu. Jadi sepanjang tak ada masa untuk family tu, pernah tak dengar rungutan-rungutan daripada isteri mungkin, daripada anak-anak mungkin? Alhamdulillah, orang rumah saya, isteri saya sangat memahami yang saya bekerja untuk keluarga. Tapi kita sendiri yang rasa yalah, kita bila kita keluar, anak kita dah ke sekolah. Kita balik, anak kita dah tidur. Dan benda tu berlaku almost setiap hari, kecuali hari Ahad. Hari Ahad saya memang nekat untuk spend masa. Tapi kadang-kadang Ahad pun terkorban juga. Jadi tahu-tahu anak dah besar. So itu orang tak merungut. Tapi bila kita jatuh tu, baru kita kenang balik betapa kita ni terlampau fokus pada kerjaya, pada dunia, dan kita lupa yang keluarga kita. Sedangkan bila kita dah tak ada apa-apa, actually kita hanya ada keluarga. Keluarga kita takkan lari daripada kita. Walaupun kita susah mana pun kan, insyaAllah kan. Okey, tak apa, kita akan berehat seketika. Lepas ni saya nak berkongsi, nak bertanya dengan Encik Nordin ni berkenaan dengan kejatuhan beliau. Tadi beliau ada sebut beliau pernah terjatuh. Jadi kita nak bertanyalah dengan Encik Nordin sekejap saja lagi. Sekarang kita akan berehat dulu untuk lebih kurang 5 minit. Kita dengarkan lagu daripada Hil Husaini dengan lagunya Jampi. My Suara FM, Citra Generasi Informatif. Okey, kembali bersama dengan Tira di www.mysuarafm.com. Dan ini kita dapat pertanyaan melalui PM di fanpage My Suara ya. Boleh dengarkan kita melalui www.mysuarafm.com. Kita tak ada frekuensi sebab kita online radio. Jadi anda semua boleh dengarkan kita sama ada melalui desktop dengan type saja www.mysuarafm.com, atau juga melalui telefon Android, yang mana anda boleh download aplikasi My Suara FM di dalam Google Play dan juga Play Store, dan boleh dengarkan kita melalui aplikasi My Suara FM itu. Okey, kita akan terus bersambung dengan Encik Nordin Mat di dalam patah sayap bertungkap paruh. Tadi Encik Nordin Mat ada kongsikan dengan pendengar bagaimana beliau boleh beralih arah daripada seorang geologis masuk ke bidang pembinaan, dan beliau juga pernah melalui jatuh bangun dalam bisnes, pernah ditipu, pernah orang kata melalui pelbagai lagi orang kata kepayahan, nak struggle untuk mencapai sehingga ke tahap sekarang, dan masih lagi sedang apa orang kata sedang berjalan berlari untuk menuju kejayaan. Okey, jadi mungkin Encik Nordin boleh kongsikan dengan pendengar kita apa bentuk kejatuhan yang Encik Nordin maksudkan masa awal kita berbincang tadi. Okey, ni macam nak kena cerita. Sejarah lama kan, luka lama ni, darah kembali. So, kebetulan lah bulan puasa kan. So, benda pun mungkin terjadi waktu bulan puasa tahun 2008. Di mana daripada saya sebagai seorang orang kata pengarah syarikat, owner, saya diminta, dihalau keluar lah senang cerita daripada syarikat tersebut. Keluar dengan selais pinggang lah. I mean,
kita hilang segala-gala. Di kereta boleh tarik kan, so kena jalan kaki waktu tu. Memang agak tak boleh dilupakan lah peristiwa tu. Tapi orang kata tu adat lah dalam kita berniaga ni. Kalau benda tu wajib berlaku lah, saya rasa pada semua kawan-kawan saya sembang pun, kalau berniaga ni, bisnes usahawan ni, kebanyakan yang real usahawan dia akan lalu benda tu. Dia sebagus mana pun kita buat, kadang-kadang kita akan jumpa peristiwa-peristiwa macam tu. Tapi kejatuhan yang seperti itu menyebabkan saya, orang kata patah sayap lah, patah sayap bertungkat paruh 5 tahun. 5 tahun sebab saya kena naik turun high court selama hampir 5 tahun. Pernah disedarkan bankrupt? Hampir. Mm-hmm. Sebenarnya dah di-file pun. Mm-hmm. In fact, saya ni baru lepas daripada segala permasalahan dan bebanan tu. Cerita dia panjang, tapi actually last year saya baru selesaikan semua masalah saya. Walaupun orang ingat saya ni steady je kan, tapi orang tak tahu apa yang saya hadap. Naik turun high court, everything, dengan sampai ke banyaklah kes, ke commercial crime, Bukit Aman, BRM, semua lalu benda tu, come back. So kita lalu dan kita hadap, dan bila dah lepas tu rasa lega. Tapi apa langkah-langkah yang Encik Noreen lakukan dalam menangani setiap satu permasalahan tu? Yang pertama, macam orang cakap lah, kita tak boleh lari daripada masalah. Sama ada kita berdiam sekejap, kita tangguhkan masalah tersebut, tapi kita actually kena attend juga, kena hadap juga apa saja masalah. Selagi kita tak buat jenayah, itu prinsip saya, selagi kita tak buat jenayah, kita tak buat crime, kita tak duduk dalam lokap penjara, actually kita boleh usaha. Kita usaha, kita tawakal, minta pertolongan daripada Allah. InsyaAllah saya rasa semua benda dan banyak keajaiban akan berlaku lah dalam hidup kita. Kalau saya boleh ceritakan, you just imagine, saya ada banyak masalah besar. Banyak ni maksudnya saya terpaksa ambil masa bertahun-tahun untuk selesaikan. Tapi Tuhan punya kuasa, saya ada 3 masalah besar dari segi financial ke, ataupun case ke, bankruptcy ke. Benda tu bila Tuhan nak tunjuk, dia hanya ambil masa. Setelah saya berusaha nak selesaikan, dalam masa 1 hari 3 masalah saya boleh selesai serentak. 25 hari bulan 3 2016, saya tak boleh lupa. Pagi saya dapat berita baik, tengah hari berita baik, petang berita baik. Selesaikan semua masalah saya yang dah berjalan bertahun-tahun lamanya. Tapi atas usaha kita jugalah untuk menyelesaikannya. Kalau duduk diam je memang tak jadi apa kan. Kalau duduk diam, saya rasa kita depres, kita makin lama makin teruk. Walaupun contohlah, saya pernah lepas selesai semua kes, saya pernah difailkan untuk membayar balik hutang company lama, syarikat lama saya tadi, yang saya telah menang kes. Saya telah menang kes di High Court, dah pergi appeal court, saya menang. Saya dibebaskan segala liability oleh syarikat dan juga semua loan-loan saya. Tapi tiba-tiba ada satu bank, dia kejar saya balik dan dia minta saya bayar 1 juta. Wow. Untuk keluarkan saya daripada hutang lama. Padahal saya dah dibebaskan. Tapi sebab partner saya tak nak attend, tak nak bayar yuran tersebut ataupun loan tersebut, jadi saya yang kena bayar. Walaupun saham saya dekat syarikat tersebut sangat minoriti sebenarnya, tapi saya kena attend ataupun saya kena bertanggungjawab. Jadi nak membayar 1 juta dalam keadaan kita bukanlah kaya raya pun, kita baru nak membangun, tapi kita Tuhan tunjukkan cara, dan alhamdulillah saya selesai membayarnya pada tahun lepas. Dan alhamdulillah itu keluar daripada orang kata masa yang sangat sangat kritikal lah. Ada berapa banyak kerja masa nak bayarkan hutang-hutang tersebut kan? Adakah Encik Noreen melakukan pelbagai kerja untuk menampung pembayaran hutang tersebut? At one time memang saya banyak
buat bisnes lah. Saya ada macam-macam bisnes. Mm-hmm. Tengok resume saya, saya buat stay house, saya buat make shop, saya buat pelabur sana, pelabur sini. So dia akan generate income-income. Tapi income-income ni sebenarnya dalam masa sama bila you melabur, you pun ada buat loan dan sebagainya. So dia tak boleh selesai kan. Kalau kalau bila kita kena kejar, kena bayar sejuta dalam masa kita tak ada saving sebanyak tu, macam mana kita nak selesaikan? Dia lebih kepada restructuring kita punya property yang ni. Dan alhamdulillah bila kita selesai membayarnya dalam keadaan kritikal, mana kata kita bisnes pun baru nak develop, tapi kita kena cari cari dana sebanyak itu. Tapi kalau kita tak cari, kita adakah buat pinjaman office dengan bank lagi ke, ataupun pinjam dengan orang ke, macam mana? Tak, dia lebih kepada your structure property and you bayar hutang. So dia memang tak susah kalau kita, contohlah kita ada, kita ada rumah. Tapi waktu kita nak jual rumah tu, time tu lah tak ada orang nak beli rumah kita. Masa tak nak jual, ada orang nak beli ya. So waktu tu lah kita sangkut dekat si Chris, kita nak beli rumah lain dan sebagainya. So itu yang kita hadap. Dalam masa yang sama, kita ada banyak masalah dekat perniagaan, kita ada banyak masalah dekat operasi kita. So tapi seronok lah bila dah lepas semua tu, you rasa you dah mangli dengan masalah. Setakat masalah kecil-kecil, kita senyum lah. Kita senyum lah dengan masalah kecil-kecil. Sebab hari-hari dulu kita asyik fikirkan masalah. Bangun pagi fikir masalah, nak tidur fikir masalah. Tapi bila dah selesai masalah tu, kita rasa bukan nak cari masalah lagi. Tapi lebih kepada kita gunakan kita punya minda, fikiran kita untuk memikirkan benda-benda yang lain pula lah. Yang untuk kebaikan. That's why saya cuba aktifkan diri dalam bidang persatuan, kelab, peternak dan sebagainya. Okey. Semasa melalui tempoh di dalam orang kata, tadi kata 5 tahun, tempoh miserable lah orang kata. Pernah tak Encik Nordin menyalahkan takdir? Tak, saya rasa saya lebih menyalahkan diri saya kot. Sebab saya tak prepare, saya tak bersedia untuk jatuh. Dan saya tak bersedia dengan orang kata simpanan. Mungkin waktu saya ada duit, saya agak boros, tak ingat masa depan, tak beli property. So bila saya susah tu, banyak tu salah saya sendirilah saya rasa. Sepatutnya kita lebih bersedia kan, untuk hadap benda ni. Sebab kita rasa perjalanan kita tu nak cerah saja kan. Kita tak tahu yang sebenarnya anything can happen. Macam-macam boleh jadi, macam-macam yang kita kena tempuh. Dan yang paling tough tu pasal kita dah berfamily, berkeluarga. Dan bila kita susah, susah ni yang sangat susah lah. Yang orang kadang-kadang cakap macam mana you boleh tahan, you tak bayar rumah 5-6 bulan, you tak ada kereta, you pinjam sana sini. Tapi orang tak tahu kita susah. Kita steady je kan, macam semua okey je. Itu yang saya rasa kelebihan saya daripada dulu. Saya selalu memikirkan untuk menyelesaikan masalah. Jadi alhamdulillah lah, ingat dengan langkah tu, dengan cara tu kita boleh survive. In fact saya punya dream saya actually bukan baru ni, tapi saya ingat dah saya sasar daripada berapa, mungkin 15 tahun dulu saya dah sasarkan yang saya ni nak bersara umur saya 45. Bersara ni maksudnya bukanlah saya nak pencin tak buat kerja apa, tapi saya nak tinggalkan Kuala Lumpur lah kot. Wow, pergi ke Kuala Lumpur nak ke mana tu? Balik kampung. So itu dream saya actually. Saya orang kampung, saya nak jadi orang kampung. Dan kena pula dengan jiwa saya suka menternak kambing. So that's why rumah saya pun dah setuju. Maksudnya dalam tahun depan saya dah umur 45. So mungkin saya pun doa, memang saya nak balik kampung, saya nak settle down. Dan saya akan fokus kepada kerja-kerja masyarakat dan juga
orang kata untuk akhirat lah. Okey, jadi apa kata-kata semangat yang selalu Encik Nordin katakan pada diri sendiri, orang kata dalam tempoh 5 tahun, saya rasa ialah walaupun kita dengar kalau dalam tempoh sehari pun kalau kita punya masalah yang sedikit besar, kita akan mungkin jadi tak tentu arah. 5 tahun Encik Nordin berada dalam keadaan yang sebegitu. Apakah kata-kata semangat yang mungkin Encik Nordin dapat daripada orang sekeliling ataupun kata-kata semangat yang selalu Encik Nordin tekankan pada diri itu? Ya, sebabnya saya ni suka bagi kata-kata semangat kat orang. Itulah apa orang kata suka apa falsafah. Ya, saya suka memberi semangat pada orang. Sebab saya rasa bila saya bagi semangat kat orang, saya kena lebih bersemangat. Kan? So memang saya bermotivasi apa yang saya sasarkan, apa yang saya buat, saya nak fokus dan saya nak benda tu berjaya. Terutama bila kita dapat sedikit peluang, sedikit saja peluang, tapi kalau kita fokus dan kita buat dengan bersemangat, sebenarnya peluang yang kecil tu boleh dapat, boleh jadi sesuatu yang besar. Sebab tu bila saya bermula dengan peternakan kambing ni, saya buat kecil-kecilan dalam bela belakang rumah dalam 100 ekor. Tapi daripada kecil tu sebenarnya kita dah boleh pergi sampai sangat besar dalam bidang peternakan ni. Alhamdulillah lah, rezeki kita juga. Jadi dari segi semangat tu, saya memang sentiasa bersemangat untuk hidup. Saya bersemangat untuk kerja-kerja kemasyarakatan dan juga bersemangat untuk memperjuangkan industri ruminan negara kita. Okey, tak apa, kita akan berehat seketika. Sekejap lagi saya nak tanya, kenapa sebenarnya Encik Nordin ni pilih untuk menceburi bidang ruminan? Sebab saya rasa macam saya selalu dengar orang akan berbakti kepada tanah, macam akan buat peladangan. Tapi bila penternakan ni sesuatu yang menarik, sebab saya rasa nak deal dengan manusia pun tak mudah. Nak deal dengan binatang, kita takkan faham pun bahasa dia. Saya rasa pun tak mudah juga. Jadi kita akan berehat seketika. Kita dengarkan lagu ini daripada Eka Matra, Hanya Satu Persinggahan, My Suara FM, Citra Generasi Informatif.